Sebenarnya apa ni, program gotong royong yang kita adakan pada hari ini adalah untuk membersihkan kawasan persekitaran Hotel Craig ni yang apa telah dipenuhi dengan belukar sebab kita dah tinggal lama apa ni hotel ni dan semak samun. Tapi pada hari ini pihak MPPP dah pun membersihkan sebahagian besar daripadanya. So, kita berapa agensi semua sekali? Kita ada boleh katakan kebanyakan agensi-agensi utama di UK di bawah apa ni kerajaan negeri terlibat, jabatan apa ni MPPP terutamanya, jabatan bomba penyelamat, jabatan pertahanan awam, ada jabatan kesihatan negeri, pejabat tanah daerah timur laut, jabatan hutan, jabatan pengairan dan saliran, jabatan botani, jabatan perhilitan, PBA, Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang, dan pejabat SUK juga, beberapa bahagian di bawah pejabat SUK juga mempunyai bahagian. Kita rancang hari itu dalam 100 all together. Bangunan ini sebenarnya kita buat kerja-kerja pembersihan untuk membolehkan kita membuka tawaran kepada syarikat-syarikat yang apa berminat untuk menjalankan apa ni perniagaan hotel dan rekreasi lah untuk kawasan-kawasan ini. Sebab potensi memang, sebab dulu pun memang hotel dan kedudukan pun kalau sudah kita tengok sendiri dia punya top of the hill kan, dia punya view jadi cantik. Bangunan ini bangunan kepunyaan kerajaan MPP. Kerajaan negeri. Ya. Pernah satu ketika dulu bangunan ini dijadikan sekolah, Ablan School, masa zaman apa ni, Inggeris dulu. Okay, terima kasih. Ya. Yeah.